Growing up, I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent, right? Whole squad ran through that shit, yeah. Hai semua, selamat kembali ke Makeup 101. Dan hari ni kita nak berborak tentang concealer. Okay, bagi anda yang pertama kali menonton video saya, rajin-rajinlah pergi ke world saya untuk tengok video saya yang sebelum ni. Sebab saya ada cakap tentang cara-cara mencari foundation yang paling bagus untuk anda dapatkan makeup yang flawless. Concealer. Okay, dalam bahasa Inggeris, conceal bermaksud sembunyi, sorok. Concealer ialah menyembunyikan atau menyorok. Itu maksudnya kegunaan utama concealer ialah untuk menyembunyikan bercacat celah, ada jerawat, bekas jerawat, ada pigmentation hitam-hitam ke, boleh disembunyikan menggunakan concealer. Zaman makeup dah maju, ramai orang gunakan concealer untuk buatkan muka tak nampak terlalu lepek ataupun flat. Okay? Jenis-jenis concealer, ada concealer yang datang dalam bentuk krim, ada yang datang dalam bentuk liquid, pencil. Sebab terlalu banyak concealer yang ada dekat pasaran sekarang, mesti ramai yang terfikir-fikir concealer apa yang patut anda guna untuk muka anda. Apa tujuan anda menggunakan concealer? Kalau anda nak tutupkan cacat celah pada muka, seperti nak tutup jerawat ataupun bekas parut atau kehitaman pada muka ni, anda disarankan untuk gunakan concealer berbentuk krim. Teksturnya lebih pekat, jadi dia boleh cover bekas-bekas jerawat tu dengan lebih baik. Okay, untuk cover dark circle kat bawah mata, dia biru-biru, warna-warna ungu kat bawah mata, kehitaman-kehitaman bawah mata tu, anda perlu gunakan liquid concealer. Kerana bahagian bawah mata kita ni ialah bahagian pada kulit wajah kita yang paling lembut. Okay, jadi kalau anda gunakan cream concealer di bawah mata, kulit bawah mata anda akan lebih mudah kedut. Nanti anda akan nampak macam kedut-kedutan tu lebih ketara kalau anda gunakan cream concealer tak sesuai untuk letak bawah mata. Sebab bawah mata kita ni cepat kering. Okay, jadi anda perlu gunakan liquid concealer sebab dia lebih cair, okay, dan lebih senang nak apply bawah mata dan tak menyebab kedut bawah mata tu lebih ketara. Okay, ramai juga orang yang gunakan liquid concealer untuk tujuan highlight pada muka. Mesti ramai yang selalu nampak dekat YouTube atau mua-mua punya live, ramai yang nampak mama buat bila guna concealer dia highlight dekat atas dahi, kat hidung, kat bawah sini, kat bawah mata ni. Padahal dark circle ni kat sini je, tapi dia apply concealer sampai bawah sini, tiga segi sini. Kenapa dia orang buat macam tu? Pada dasarnya, liquid concealer digunakan hanya di bawah mata untuk cover bahagian hitam, bahagian biru dan hitam bawah mata tu. Tapi bila apply concealer di bawah mata di sini saja dan anda siapkan makeup anda, anda akan perasan bila anda tengok di cermin, anda akan perasan yang muka anda hanya cerah kat bawah mata. Semua sini sekata tiba-tiba kat bawah mata ni putih cerah sikit. Jadi sebab kita tak nak muka kita nampak tiba-tiba cerah kat bawah mata saja, nampak tak natural, jadi kita gunakan liquid concealer ni untuk highlight bahagian-bahagian tinggi. Bukan bahagian-bahagian tinggi pada muka kita, iaitu bahagian-bahagian yang memantulkan cahaya. Kalau anda berdiri di bawah matahari dan ada cermin, anda akan perasan bahagian-bahagian muka anda yang nampak lebih cerah daripada bahagian muka yang lain, iaitu bahagian bawah mata sini, hidung sini, sini dan atas dahi sini memang akan nampak lebih cerah daripada bahagian muka yang lain. Jadi bahagian-bahagian itulah yang kita kena highlight menggunakan concealer sebab makeup kita nampak lebih natural. Sebab itu memang bahagian-bahagian yang akan memantulkan cahaya, yang akan tarik cahaya matahari. Okay? Dulu bila orang cuma apply concealer kat bawah mata, memang nampak sangat dia pakai makeup. Sebab bila mukanya semua sekata, tiba-tiba kat bawah sini putih. Kalau anda gunakan teknik tu, highlight semua bahagian mata, bahagian dahi, hidung sampai bawah sini, kat Allah makeup anda akan nampak lebih natural. Okay? Ada juga orang yang menggunakan concealer untuk cantikkan kening. Bila dah lukis-lukis kening tu, kemaskan lukisan kening tu menggunakan concealer. Untuk tujuan ni, kita boleh gunakan concealer berbentuk krim ataupun pencil. Sama seperti foundation, concealer juga ada banyak kod, banyak warna. Jadi macam mana anda nak pilih warna yang sesuai dengan kulit anda? Okey, pemilihan concealer bergantung kepada tonal kulit anda. Kalau anda tone anda warm, anda kena cari concealer yang warm juga. Kalau anda tone anda cool, anda juga lebih baik menggunakan concealer yang ada cool undertone. Okey, untuk menutup jerawat dan parut-parut atau kehitaman pada muka menggunakan cream concealer, anda perlu gunakan warna yang betul-betul sama dengan warna kulit anda. Okay, untuk dark circle, untuk tutup bahagian bawah mata dan untuk tujuan highlight, anda perlu ambil concealer yang warnanya lebih cerah daripada warna tone kulit anda. Okay, cari concealer yang satu tona atau paling rendah pun dua tona lebih cerah daripada kulit anda. Okay, it akan membuatkan highlight bahagian bawah mata anda lebih cantik dan highlight tu akan nampak lebih menyerah, cantik, natural. Okay, itu saja untuk kali ini, pendek saja. Seperti biasa, saya harap tips-tips ni membantu anda untuk dapatkan makeup yang flawless sepanjang hari. Kalau anda rasa video ni membantu, jangan lupa bagi like sikit dan share video ni pada rakan-rakan anda. Kalau anda nak share video ni dengan rakan-rakan, pergi ke Facebook saya dan share melalui wall saya. Okay? Dan jangan lupa follow saya sebab untuk episod seterusnya, saya nak bercakap pula tentang contour and highlight shading. Tahu tak contour tu apa tu? Ha?
Dia bagi nampak muka macam Angelina Jolie. Hidup dong penyek jadi mancong. Okay, muka tambah menjadi V-shape. Okay, next video saya akan bercakap satu pula. Okay, so jangan lupa follow saya. Thank you, bye. Bye. Bye.